pembantu jurulatih dan penganalisis video pasukan Kelantan FC, Paul Kopas Kuatri Kasas berkongsi pengalaman puasa sebagai saudara baharu tahun ini. Paul atau nama Islamnya Abu Bakar berkata, digemar memilih roti titap sebagai juada berbuka di Kelantan berbanding hidangan lain. Katanya kebanyakan menu yang disediakan adalah manis dan menu roti titap dan nasi dagang antara pilihannya. Abu Bakar berkata demikian ketika ditemui dalam majlis berbuka puasa bersama pasukan The Red Warriors Kelantan FC. Turut diadakan majlis memeterarakan strategik TRW bersama Sunny Express Sdn Bhd sebagai penaja pengangkutan rasmi TRW musim 2023 di Kota Seribung, Kota Baru. Abu Bakar berkata, selain berpuasa, dia juga belajar bangun sahur dan bersolat tarawih. Dia yang bersama TRW sejak musim 2021 berkata, dia juga tidak mempunyai masalah bertugas di bulan Ramadan kerana mempunyai jadual khas yang sudah disusun. Especially here in Kelantan, there is some food I really like, nasi dagang, roti titap. So these are mostly the food because they are also very sweet. So the buka puasa, the iftar, eat some sugar like roti titap is very good for me. So do you miss your own food? I mean, your Spanish food? Yeah, sometimes the meat at home or the fish, the way my family cooks, so I miss. But it's okay. I'm here in Malaysia. And